Jadi kita nak sambung lagi tentang uh, NFT lah. Uh, bos Haji Amir minta saya sambung pasal NFT. Ya, eh? Saya nak share screen. Bulan lepas kita ada melihat seorang artis yang bernama Nemui menjual lagu beliau di dalam bentuk NFT dan akhirnya lagu tersebut terjual dengan harga 3.5 Suara dengar suara jelas kan? Malaysia dalam masa 3 jam saja. Dan selepas tu kita ada juga Joe yang menukar Jok. dia punya profile picture Instagram dia kepada gambar monyet NFT daripada Monkey Kingdom yang berdiri di atas blockchain Solana. Kita juga ada melihat brand-brand seperti Adidas, Pepsi dan juga Nike juga turut join Wave NFT ini. Dan kalau kita melihat seni fizikal, lukisan yang antara lukisan yang paling mahal selepas Mona Lisa daripada Leonardo da Vinci adalah lukisan yang daripada Leonardo da Vinci juga yang bernama Salvato Mundi yang terjual dengan harga 475 juta US dollar. Manakala baru-baru ini ada sebuah NFT CryptoPunk ini terjual dengan harga 530 juta US dollar dan kalau kita convert kepada ringgit Malaysia harga NFT ini terjual dengan harga 2 bilion ringgit Malaysia. Boom. NFT adalah non-fungible token. Kalau kita melihat daripada segi maksud, fungible itu adalah keupayaan untuk menukar sama aset ataupun sama jenis dengan satu sama lain dengan nilaian yang sama. Sebagai contoh, emas 1 gram emas yang saya ada adalah sama dengan 1 gram emas yang anda ada. Jadi kalau kita pergi tukar dekat mana-mana kedai emas, 1 gram emas kita yang ada adalah sama. Manakala, non-fungible adalah benda yang kita tidak boleh tukar dengan nilaian sama sebab benda ni unik di antara satu sama lain. Dalam konteks NFT pula untuk lagi senang faham, NFT adalah digital certificate Ket ownership yang dibina di atas blockchain yang direct daripada pencipta tanpa melibatkan mana-mana orang tengah. Jadi pencipta digital asset ataupun NFT ini dia boleh mint. Mint ini adalah proses untuk menjadikan digital asset itu kepada NFT. Jadi mereka boleh mint macam-macam lah untuk jadikan benda ni NFT. Sebagai contoh muzik, gambar, video, lukisan digital, tanah di metaverse, avatar di dalam game, tweet dekat Twitter juga boleh dijadikan NFT. Buat mereka yang belum tahu blockchain itu apa, blockchain adalah sistem penyimpanan data ataupun penyimpanan rekod maklumat yang tidak setempat melalui sistem komputer. Dan komputer-komputer ini dia terhubung di antara satu sama lain melalui internet. Jadi kenapa harga NFT mahal? Jawapan kepada soalan ini adalah sama dengan soalan yang kita tanya di dalam dunia yang nyata, kenapa sesetengah lukisan boleh jadi mahal dan kenapa sesetengah lukisan boleh jadi murah? Kita ambil satu contoh lukisan digital ya. Lukisan ini daripada Beeple yang bernama Everyday 5000. Beeple seorang artis daripada US, Everyday 5000 ni dilukis hari-hari selama 5000 hari. Dan kalau kita kira dari dari segi tahun, 5000 hari ini adalah dalam sekitar 13 tahun dan dia jual ke semua 5000 lukisan ini serentak dalam bentuk auction dan akhirnya terjual dengan harga 69 juta US dollar. Jadi kita boleh melihat kerja keras Beeple ini dia melukis hari-hari bukan senang ya nak konsisten 5000 hari hari seterusnya kenapa NFT itu mahal adalah story ataupun perception unik daripada artis tu Kita boleh melihat CryptoPunk CryptoPunk adalah NFT antara NFT yang terawal Dan yang terakhir adalah supply and demand Bila benda tu rare ataupun limited dan ada peminat yang banyak dan permintaan yang tinggi Ini bermaksud supply yang kurang dan demand yang tinggi harga pun akan jadi naik lah Walaupun begitu NFT ini masih baru lagi Banyak lagi risiko yang belum kita faham lagi dan agak suka untuk kita tahu projek mana yang akan berjaya dan projek NFT mana yang akan kecundang. Jadi the best investment adalah untuk study dan fahamkan apa yang berlaku dan membuat keputusan berdasarkan apa yang kita faham. Sekurangnya kita dah dengar tadi lah penjelasan tentang apa itu fungible dan juga non fungible. Okey, berlanjutan daripada kelas saya semalam, saya bercakap soal blockchain dan juga uh, Kripto yang pertama yang menggunakan blockchain adalah Bitcoin dan saya dah cerita tentang potensi nilai dia. Dan uh, pagi ni pun uh, saya ada satu video juga saya nak tunjukkan. Okay. Eh. Uh, ni bos Amir pun dah dihantar pagi tadi. Kita dengar kisah orang beli Bitcoin. Sebenarnya banyak cerita-cerita dia dah terlanjur bos Amir send kat kita tadi. Saya rasa dia bukan send kat saya je, send kat ramai orang kan. Guys, do you remember this guy here who bought Bitcoin twelve years ago when Bitcoin was below one dollar? Guess what, guys? This guy is next to me right now, Davinci J fifteen. You have a prediction right now for the top three outcomes for the up and coming bull cycle to make you rich, right? Very, very rich. The first one is Matic. Number two. The second one is Ethereum. And number three, I don't know that one. Bitcoin. Oh surprise. <laughs> Leave your top three icons down below. Okay. Dia cerita apa? Eh? Uh, dia beli Bitcoin pada harga satu dolar bos. Satu dolar sekarang harga lebih kurang malam Bitcoin agak naik tinggi lah sampai dua puluh tujuh ribu lebih semalam. Dua puluh tujuh ribu dia naik daripada dua puluh enam ribu tiga ratus bos malam. Dua puluh enam ribu tiga ratus dia tu naik, dia tak turun-turun bos. Sampailah 27,100 ke 27,300 macam tu lah. Uh, kalau saya silap tolong betulkan saya bos Fahim. <laughs> dan semalam naik-naik juga Ethereum naik begitu tinggi lah daripada 1,600. Saya buat position 1600, dia naik sampai 1698 lebih ke 9 lebih malam. Dan begitu tinggilah naik kan. Tapi dia belum tinggi lagi sebenarnya. Alright. So ini yang kita tengok yang dia kata tadi belilah Matic tadi yang sebut tadi kan Tiga coin yang kena beli dia kata Pertama apa dia kata Bitcoin yang kedua Ethereum Semua sebut. Yang ketiga dia kata Matic saya tambah satu lagi Ripple SRP kalau kita nak beli-beli Untuk sebagai kita punya simpanan lah kita punya simpanan Jadi contohlah macam mana kita nak beli coin-coin ni bos Sebelum saya nak masuk NFT Ha, nanti kita sambung ke mana ni. Macam mana kita nak beli coin-coin. Duit saya dalam ringgit. Duit saya dalam rupiah kan. So macam mana saya nak beli coin ni. Jadi sekarang ni kita dah ada kemudahan iaitu. Exchanger. Exchanger ni macam bank lah. And kita ada bermacam-macam. Bos kalau nak tahu. Kada perkara, perkara ni bos. Kita boleh pergi kepada coin market cap. Kita pergi kepada coin market cap. Sekejap eh. eh. Saya buka saya punya app. Bos kena ada aplikasi ni. Dalam kita punya senarai-senarai aplikasi kita dekat dalam kita punya uh, aplikasi kita tu lah kita kena ada aplikasi ni tolong download yeah. screen start now a uh, benda ni yang ni kena ada bos namanya coin market cap kita pergi dekat play store play store kita tu kita pergi kat play store uh, coin market cap coin uh, market m a r k market play. Ah ini. Coin market cap eh. Tengok yang ambil nombor yang pertama tu. Yang kedua tu. Yang huruf M tu. Ha, uh, huruf M tu update. Saya pun tak update. Kena update tu. Ke. <coughs> ha, uh, boleh buat sekarang insyaAllah. Ha, uh, sebab kita nak. Kita kita akan. Mungkin saya akan ajar sikit-sikit lah. Benda-benda yang asas-asas dalam coin market cap ni. Apa perlu kita perlu tahu. Okay. Kalau di Indonesia. Kita boleh gunakan Indodax. Uh, kalau Indodax tu adalah uh, exchanger rasmi Indonesia. Malaysia ada juga tau. Uh, Malaysia ada juga. Uh, kita punya rasmi. Tapi kita jumlah coin yang ada dalam tu tak banyak. Ada lima coin ke macam tu lah. Dan dalam tu tak saya tak ada USDT. Okay. So kalau kita kat sini. Ada berapa jenis coin ada ni? Uh, memang banyak lah. Bos coin kat sini. Dan ada Ethereum. Ada lebih daripada 20 ribu bos sebenarnya. Uh, ni tadi yang disebut tadi Matic ni kat sini. Uh, kalau kita nak beli Metix lah. Ha. ni ada kat sini. Atau kita boleh beli. Ni semua coin-coin kita panggil sebagai major coin lah. Kan uh, Metix <coughs> Ethereum. Di dalam ni dia, terba dia terbagi kepada tiga jenis coin. Pertama kita panggil sebagai major coin. Major coin ni bos. Sekarang semalam saya bagi tahu kan. Coin ni dia ada dia punya blockchain system. Uh, contohnya Bitcoin nama coin dia kan dia punya blockchain system namanya pun bitcoin kalau ethereum pun ada juga ethereum sistem dia panggil ether kan dia ada sistem dia sendiri kita panggil sebagai major coin seperti mana TRX yang kau pakai TRX kan ha, TRX ni yang kau pakai TRC duit TRC20 ni ha, ni dia punya bos TRC20 tu dia punya right so di dalam ni bos dia ada major coin kemudian eh, dia ada dia ada major coin seperti Uh, Bitcoin, Ethereum, TRX dan sebagainya lah Dan dia ada juga kita panggil alternative coin Alternative coin ni bos dia pun ada projek-projek dia -projek nak buat Macam-macam projek lah nak buat kita kena pastikan betul Kita kena baca dia punya white paper dia uh, White paper white, apa white paper macam white paper ni Kalau macam kita dalam ESB, ASN kita panggil prospectus lah Kan projek apa dia nak buat kita kena baca secara detail Jangan kita salah beli coin Kadang-kadang koin-koin -kadang ada digunakan untuk perjudian dan sebagainya pun ada juga. Alright. Jadi yang kedua kita panggil sebagai. Yang pertama major coin. Yang kedua kita panggil alternative coin. Alternative coin ni dia tak ada dia punya sistem dia sendiri. Tapi dia ada projek. Contohnya macam Shiba. Uh, ni kan. Doge coin ataupun Indonesia panggil doge. Doge coin dan sebagainya. Ini adalah koin-koin yang dia tak ada sistem. Jadi kalau kita nak gunakan koin ni untuk kita transfer daripada satu e-wallet ke e-wallet yang lain. Kita terpaksa gunakan e uh, network-network yang lain lah. Seperti kita gunakan ERC20, kita gunakan TRC20 dan sebagainya. Nanti saya akan tunjukkan benda ni nanti bila kita buat, saya tunjukkan dalam exchange nanti. Just nak tunjukkan kat sini. Jadi kita boleh tengok kat sini lah. Kita tengok macam Bitcoin, kita klik kat Bitcoin ni. Ah ha, kita boleh baca data dia pula. Ha, nampak tak? Market cap dia 520 bilion. Bos, 520 bilion bos Bitcoin Bitcoin ni. Volume dalam tempoh 24 jam, dalam 24 jam semalam adalah sebanyak 15.61 bilion. Ha ni. Ha, kita kena tahu benda-benda ni bos. Ha, sebab tu kita tahu eh, yang kita selama ni kita salah faham sebab kita tak ada maklumat ni. Alright. Kemudian dia kata apa? Maximum supply 21. <tuh> 21 juta lah unit Bitcoin akan dikeluarkan. Lepas tu dari uh, proses mining sedang berlaku dan sebab apa sekarang ni yang total supply baru 19.48 juta sahaja. Ha, 19.48 juta sekarang ni. Ha, uh, rank nombor satu. Okey. Berapakah harga yang paling tinggi? Yang saya sebut, yang saya sebut 70 ribu tu seround figure je. Sebenarnya harga yang paling tinggi tercatat oleh Bitcoin adalah sebanyak 68,789.62. US dollar. itu ha, harga yang paling tinggi. Daripada dia keluar dulu harga is penny cent. Ya. Mana tak ada nilai. Ya. Man, masa dia keluar dulu tak ada nilai bos. Ha, orang boleh mining dan sebagainya dapat 700, 300, 800. Kawan saya dapat 700 bitcoin. Dihabiskan dengan main game je. Ha, 2009, 2000, 2009, 2010 bos. Dia main game dia dapat bitcoin. Masa tu bitcoin tak ada nilai. Kan, 700 tu dia buat main game. Dia beli kereta kebal. Dia beli mesin gun dan sebagainya. Habis dia punya bitcoin. Lepas tu saya tanya dia bos. Kalau 700 Bitcoin tu kau simpan sampai sekarang, agak-agak berapa aset yang kau ada. Apa dia cakap kat saya, Haji Amin boleh tanya soalan lain tak? Soalan ni begitu menyakitkan hati dia kata. Ha, memang menyakitkan hati. Memang sakit hatilah bos. 700 Bitcoin kalau ada nilai sekarang pun bos kira kan eh, 700 Bitcoin. Kan 26,000 sekarang ni kan, 26,700. Jadi kalau kita nak tengok, inilah pergerakan harga Bitcoin. Pergerakan harga Bitcoin bos. Yang kita tengok daripada awal eh ni 24 pergerakan dalam tempoh 24 jam. kalau kita tengok dalam laptop ni kita boleh tengok kita tengok pergerakan yang lebih banyak ni pergerakan satu tahun. Kan ni satu tahun. Kan kalau kita kalau kita tengok dalam laptop kita boleh tengok secara detail bos. Kan kita nak tengok dia punya community. Ha dia punya community dia. Kita nak tengok dia punya news. Ada semua kat sini bos. Apa news yang menyebabkan dia naik ke dia turun ke apa semua sekali news. Kemudian kita nak tengok dia punya market. Ha, ni dia punya market dia bos. Kan? Kemudian kita nak tengok dia punya historical data dia pun ada kat sini. Kan? Dia punya historical data kita nak tengok satu hari ada, kan satu satu tahun ada, ha, semua ada historical data kat sini. Ha, barulah kita boleh bercakap dengan kripto ni dengan kita punya, kita ada ilmu lah sikit kan. Ha, kita ada ilmu untuk kita bercakap. Alright. Jadi bagaimana untuk kita menyimpan semua maklumat-maklumat ni bos? kita nak menyimpan kripto-kripto ni macam mana cara nak beli of course kita kena buka kita punya account exchanger kita so katalah saya gunakan Binance ataupun kita boleh gunakan Huobi lah contohnya kita tengok eh bos boleh buka account Huobi ataupun Binance ataupun Indodax kalau Indonesia so kita pergi kat Huobi ya eh. contoh-contoh Huobi Huobi ha, contoh ini salah satu daripada exchanger yang paling top lah saya gunakan hobi. Okay, So kalau kita tengok sini dalam hobi ni saya tak banyaklah saya simpan coin saya dalam saya punya wallet saya. Adalah sikit kan saya simpan ripple sikit, saya simpan uh, ripple saya ada 7495 unit. Uh, ini saya loss uh, sebab di di dalam spot, dalam spot trading boss, ini bukan dalam future. Dalam spot mana kita simpan untuk long term. So bila kita simpan untuk long term kita nak simpan setahun ke dua tahun ke tiga tahun ke sepuluh tahun dia tak ada fee bos. Jadi kita simpan lah. Saya ada tujuh ribu sembilan ratus sembilan puluh lima unit dengan nilai tiga ribu tujuh ratus enam puluh dua unit. Dengan harga sekarang lah. Harga sekarang berapa? Dan <coughs> ini kita tengok dia losslah. loss lah. Loss lima lima belas dolar. Uh, jadi 15 dolar. Dia bergantung kepada kenaikan harga dan penaikan harga naik dan turun lah. Jadi saya simpan. Right? Kalau kita nak tengok sekarang harga Ethereum pergi dekat market ni, kita tengok harga, sorry, harga Ethereum, harga Ripple tadi kan? Ripple. Ha, ni harga Ripple sekarang ni. Ripple dengan USDT. Ripple dengan USDT eh. Sebab coin ada tiga kan? Major coins. Kemudian kita sebut alternative coin. Yang ketiga stable coin. Ha, ini yang hujung-hujung ni bos. Yang bos tengok ni, USDD, USDT ni adalah stable coin. Dia macam kalau dekat fiat money dia, US dollar lah. US dollar against Malaysia ringgit 4.76. Ah dia tak adalah tiba-tiba dia punya nak naik turun terlalu uh, turun terlalu rendah atau naik terlalu tinggi. Ah uh, dia stable, dia stable. Okey. So kalau kita tengok kat sini Ripple USDT. Ha, ah harga dia sekarang ni. 0.50. 0.50. So kalau kita nak tengok harga yang tertinggi yang tercatat oleh Ripple dari tadi ni. Ya ni. Eh? Kita tengok sini. Ah ha, ni harga tertinggi kan, ni. Baru-baru ni dia pernah naik harga paling tinggi 0.93 bos. Ni, ni saya sebut ripple kan. 0.93 paling tinggi. Ataupun kalau kita nak tengok Ethereum. Kita nak tengok Ethereum. Kita tukarlah Ethereum kat sini. Sorry. Kita tukarlah Ethereum. ETH. ETH USDT. So kita nak tengok sekarang harga dia 1.631. 1.631 kan. Kita pergi dekat coin market cap tadi kita pergi kat CoinMarketCap kita tengok berapakah harga Ethereum paling tinggi yang pernah tercatat kita pun kita panggil sebagai all time high tuan bos uh, kita tengok all time high satu Ethereum pernah bernilai berapa bos 4891 ini harga tertinggi yang pernah tercatat oleh Ethereum dan total supply apa semua sekali ada kat sini alright so sekarang harga berapa 1600 berapa tadi 1600 lebih kan mana dia pernah naik dia pernah naik sampai 4891 ini berlaku masa bila bos? Masa halving halving yang ke 3 tahun 2020 tu. Ha, tahun 2020. Jadi macam mana cara kita nak beli nak beli coin ni? Kan? Cara dia kita kena ada stable coin. Ha, kita kena beli stable coin dulu bos. Ha, nama stable coin dia adalah USDT. Kita kena beli USDT ni dulu. Uh, kita kena beli mata wang ni dulu. USDT ni kita kena ada. Nampak? Kita kena ada USDT ni. Uh, macam sekarang ni saya adalah 2073. So macam mana cara saya nak beli USDT ni? Kan duit saya dalam Maybank, Duit saya dalam Mandiri. Duit saya dalam BCA. Uh, teman-teman ke Indonesia. Untuk teman-teman di Indonesia tak perlu gunakan uh, yang dia panggil sebagai P2P. Uh, di Indonesia bos mereka terus menggunakan Indodax transfer daripada uh, mereka punya local bank macam hari ni kita dekat Malaysia beli top up kita punya sistem e-wallet ha, macam mana kita top up kita punya sistem e wallet daripada kita punya main bank terus masuk dalam kita punya sistem wallet kita <laughs> dalam reseller.academy sebab di Indonesia bos dia punya sistem uh, Exchanger dia agak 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 lebih baik sikit lah tapi kalau dekat Malaysia bos kita kena gunakan sistem peer to peer P2P P2P ni maknanya kita men, bukan kita transfer daripada local bank langsung daripada local bank kita kepada kita punya account tapi kita membeli daripada orang-orang yang ada stok USDT yang dia nak jual. So macam mana cara dia? Saya klik dekat hobi ni. saya klik dekat hobi, kan dekat yang dekat page depan ni bos nampak tak kat sini bos? Ada buy USDT. Ah uh, buy USDT. Nampak tak? Jadi saya terus klik kat sini. Uh, sebab benda ni bos, dia melibatkan uh, kita nak beli Metamask. Sebab saya dengar cerita baru-baru ni banyak orang membeli uh, crypto hot menggunakan Metamask, gunakan debit card, banyakkan sangkut. Ha, uh, dia nak credit card. Uh, kebanyakan daripada kita ni tak ada credit card tu masalahnya. So bila saya buka je list buy tadi bos, dia akan keluar semua senarai-senarai. Tengok eh, kalau kita letak bendera Indonesia Dia akan keluarkan senarai-senarai Penjual daripada Indonesia Kalau saya letak bendera Malaysia kat situ Dia akan keluarkan senarai Daripada orang-orang Malaysia lah ha, Jadi hati-hati jangan kita klik Malaysia Cari rupiah memang tak jumpa lah kan? Jadi kalau kita nak Indonesia Kita tukarlah jadi Indonesia lah kat sini Indonesia contoh kan Indonesia-Indonesia Indonesia-Indonesia contoh-contoh ha, IDR Ha, nampak? Dia keluar dalam bentuk, dia keluar dalam bentuk rupiah. Uh, semua rupiah-rupiah. Okay, saya tukar balik lah. Uh, okay, Malaysia ringgit lah. So, Malaysia ringgit, perasan tak kat sini, bos, dia ada tulis amount kat sini. Ha, uh, amount berapa saya nak beli? Eh, okay, saya nak beli seratus ringgit je lah. Saya nak beli seratus ringgit. Seratus ringgit. Ya, saya buat saya. Ya. Apa dia keluar ni? Saya so, nak beli sini seratus ringgit. Boleh tak beli seratus ringgit? Uh, nak beli kripto hot tak dapatlah seratus ringgit. Tapi saya nak menyatakan bahawa boleh beli seratus ringgit kalau kita nak beli. Okey, saya pun klik filter. So, saya beli klik filter, bos. Kita nampak tak ada orang yang jual pada harga minimum dia seratus ringgit. Tapi kalau kita nak beli banyak, jangan letak seratus ringgit. Kita nak beli banyak ni, nak beli lima ribu. Lima ribu ringgit. Letaklah lima ribu ringgit. Lima ribu ringgit kat situ. Kita pun filter kat situ. Ada uh, keluar lima ribu punya, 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 uh, senarai yang nak jual jual Siti. Okey, tak apalah. Kita kata kita nak RM100 je. Saya tunjukkan RM100 ni. RM100. Okey, filter. Okey, dia akan keluar. Perasan tak bos dekat ujung ni dia ada percentage. Ha, percentage. Ini maknanya dia orang punya pencapaian lah. 100%, 100%. 100% Mana setakat orang deal dengan dia, setakat ni tak ada masalah. Bos, ini sistem blockchain bos. Kalau dalam sistem yang biasa, Berani tak kita transfer duit dalam akaun orang yang kita tidak kenal? Semua ni tak kenal, bos. Kita kalau dalam ekon ekon ekonomi biasa lah, kita tak berani. Sebab banyak orang kena scam. Tetapi menggunakan sistem blockchain, bos, biasanya lah. Saya tak kata mesti sebab ada pernah berlaku. Sebab skamer ni dia macam-macam cara. Tapi kita kena tengok-tengok lah kan. Uh, biasanya skamer-skamer ni dia akan letakkan rate yang paling paling murah-murah. Sebab tu saya tak ada ambil yang atas-atas. Biasa saya ambil yang nombor dua, nombor tiga ke bawah sikit. Dan kemudian saya tengok kat sini kan 100%, 100%. Kalau dia pernah ada isu, contoh macam 94% kan. Mesti dia pernah ada isu. Lambat transfer ke dan sebagainya. Uh, tapi masih 90% lah. Ha, uh, kalau ada komplain dan sebagainya, biasanya orang akan... Uh, dia punya dinilaikan oleh hobi bukan 100%. Iron Man pun ada macam-macam nama lah dekat sini kan. Okay, contoh, contoh eh. Saya nak ambil Afifi Filman ni. Uh, Afifi Filman, 94%. Ataupun X. Okey, kita ambil ni. Tapi dia punya rate berbeza-beza kan, Pak? Ada yang mahal, ada yang murah. Kita yang decide nak beli dengan rate ni. Katalah kita nak ambil Easter Egg 33 ni. Uh, saya klik kat situ kan. Saya klik kat situ. Kemudian, Nampak tak kat sini, dia ada buy cash atau buy quantity. Buy cash, buy ringgit lah. Buy quantity kalau kita nak buy dalam bentuk USDT, dalam bentuk USD. Okay, maknanya sekarang ni buy cash. Saya letak sini, sorry. Buy cash, saya letak tu seratus ringgit. Seratus ring, ringgit. Nampak tak bos? Maknanya dia kata, uh, saya akan dapat 21 unit USDT dekat bawah ni. Okay, trading amount 21.0526. Ni, ni kan? Sorry uh, ester tadi ni. Okey. Kita tengok eh. Saya letak 100 tadi kan. Saya letak 100. 100. Alamak tu. Okey, dia terus bagi detail bos. Dia terus bagi detail. Okey, dia terus bagi detail. Nampak tak dekat atas ni, kita boleh chat dengan owner ni. Ha, uh, kita ah, boleh chat. Nampak? Kita boleh chat dengan dia. Uh, kita klik situ. Hey, kita boleh. Hai. Uh, tentu hi je boss. tu kan. Uh, kita hai dia. Apa tujuan kita hai dia? Apa tujuan kita hai dia? Kita communication. Kita nak tengok dia ni ready ke tak ready. Nampak tak? Dia ni ready. Tak ready. Kadang-kadang dia tengah memandu. Kadang-kadang dia tengah dalam tandas. Kadang-kadang dia boleh bangun tidur. Oh, morning boss. Mana dia ready? Okay. Dia kata okay. Thank you. Okay. Apa saya buat? saya pergi ambil dia punya nombor akaun dia ni kan saya pergi dekat saya punya sistem Maybank saya saya pergi dekat sistem Maybank saya ha, saya tak boleh scan share screen dah tak ha, saya tak boleh lah share, share screen bos sebab saya nak transfer kita pergi dekat kita punya apa kita pergi dekat kita punya Maybank to you kita transfer macam-macam kita transfer duit ke anak kita okey eh? saya tak share screen eh minta maaf eh nanti saya share screen dia punya tu je dia punya slip je Yes, sekejap. Log in now. Ya, eh, bos eh. Saya transfer seratus ringgit dalam akaun orang tadi tu. Kemudian ada bank. Tadi bank apa tadi eh? Maybank kan? Maybank, Maybank. Maybank, oh, nombor account, bank. please. Kemudian continue. Seratus ringgit. Okey. Kemudian apa tadi dia kata? Mesti letak apa dia kata? Letak payment pun boleh kot. Payment je. PA. oh, saya letak. Saya letak payment. Payment. Ah, uh, dia tak boleh letak nama uh, dia tak boleh. boleh letak nama USDT ke Bitcoin ke tak boleh bos uh, Kenapa tak boleh haram ke Sebab kita nak bantu dia kalau dia nak buat declare income e tax bos uh, Kalau dia nak declare income e tax kan kita letak nama Bitcoin dan sebagainya Susahlah dia nak declare kan Okey settle. So apa yang saya buat? Saya pergi dekat sistem. Ya, okay, saya nak share screen balik. Jadi saya share screen balik, saya share screen. Okey, saya dah transfer tadi kan? Jadi saya klik I have paid. I have paid notified reseller. Saya acknowledge dia that I click confirm without making any transfer economy project. Okey, saya confirm. Masih dah transfer. Kemudian saya pergi dekat slip tadi, album tadi. Saya pergi dekat sini Esther tadi ni, saya dah transfer gambar Fahim pun ada dalam tu. Okay, saya kata done. Done. Nampak tak? Senang tak? Senang kan? Senang kalau tahu. Senang. Jadi benda-benda ilmu ni kita kena kuasai bos. Kita kena kuasai. Barulah kita tahu, oh rupanya Bitcoin ni dia bukan scam. Ha, sebenarnya dia ada ilmu yang kita tak faham, yang kita tak tahu, yang menyebabkan kita dengar-dengar daripada orang, akhirnya kita buat keputusan, kripto ni semua scam. Ha, dan saya tak dapat nafikan bahawa ada kripto-kripto yang dibuat oleh scammer-scammer ni menipu orang. Sebab tu kita tak minta orang beli kripto yang pelik-pelik. Ha, macam tadi pun jutawan, bilion tadi, bilion tadi pun dia kata beli kripto-kripto tertentu je. Dia kata Matic, Ethereum. Kan? Kadang-kadang kita tengok dalam tu bos, dalam exchange exchange ni, dia menawarkan kadang-kadang kripto -kadang yang kenaikan dia sampai 2,000% ada, 3,000% kita pun one number plus. Okay. Dia minta nombor telefon saya kan. Hmm, kita bagi nama, nombor telefon kita bagi. Ha, dia jelas kat sini. Ha, dia macam kita naik grab. Uh, is this a blockchain system. So the reseller dah dah transfer nampak? Dia dah transfer kat saya nampak? So 21. Antap. Uh, dia transfer kat saya berapa? 21. Kenapa saya beli 21 kena beli 21 satu dulu? Saya nak tunjuk dengan bos-bos kalau kita tak mampu nak beli crypto hot. Tapi kita nak membeli aset ni. Uh, kita nak membeli aset. Kita boleh beli aset Ethereum, kita boleh beli aset Matrix dengan harga 21 dolar tadilah. Okey, katalah sekarang ni saya nak saya nak pergi ambil duit saya 21 dolar tadi dia transfer kat mana? Saya kena klik dekat transfer, saya kena ambil duit tu dekat fiat bos. Dekat fiat. Nampak? Fiat yang saya beli tadi adalah USDT. So saya kena transfer daripada fiat pergi ke spot. Bos nampak tak dekat bawah ni ada 21 dolar ni. Nampak? So saya kena klik all. Ha, saya nak transfer semualah. Uh, ha, say all transfer semua sekali 21.052631 inilah yang saya beli dengan harga RM100 tadi duit daripada Maybank saya tadi tu saya pun transfer so bila saya transfer ya, sebelum saya transfer saya nak tengok jumlah berapa USDT dalam saya saya punya account dulu tengok USDT saya ada berapa bos tengok pun nampak perubahan 2094 jadi bila saya transfer nanti ada berapa tambah 21 ada apa dah transfer tu eh? bos dah transfer dah bos Fiat dah, dah kosong ah uh, uh, dah transfer. Ah uh, fiat dah kosong dah dah, tra dah transfer dah. Ya, okay. check balik. Fiat USDT uh, kemudian fiat ah uh, dah transfer dah. Baik, right? ah uh, dah transfer dah. Jadi itulah yang ada sekarang 2094. 21 kan 21 dolar, 21 dolar tadi. 21 dolar tadi saya nak beli Ethereum lah. Uh, sebab saya nak beli nak beli crypto hot contohnya kan nak beli crypto hot tapi tak boleh jangan transfer RM100 transferlah RM12000 transferlah RM10000 barulah kita akan dapat USDT sebanyak yang kita boleh yang kita boleh beli tadi tu campur dia punya gas fee ingat dia punya gas fee pun ada alright so sekarang ni saya dah ada 2094 USDT ni ha, contohlah saya nak beli matic lah Ataupun saya nak tukarkan semua saya punya USDT ni kepada Ethereum. Mana saya nak beli Ethereum. Saya nak beli Ethereum. Bukan nak beli nak beli crypto hot tau. Saya nak beli Ethereum je dulu. So saya klik dekat market ni. Saya pergi dekat Ethereum. Ethereum. Saya klik ETH USDT. Nampak ni kan? Saya klik trade. Uh, saya klik trade. Nampak? So nampak tak saya ada modal ha. sebanyak 2094 US dollar. So saya nak beli Ethereum. Saya boleh beli Ethereum dengan nilai sekarang, saya boleh klik market. Itu harga sekarang. Ataupun saya tak nak beli pada harga market, saya nak tengok saya nak beli waktu dia harga dia turun sikit. Saya klik kat limit. Bila saya klik kat limit, saya akan klik dekat benda ni. Ah, ha, dekat lilin ni, kat candle ni. Okay, saya klik kat candle. Saya nak tengok pergerakan market dalam tempoh satu hari contohnya kan. Satu hari. Bos nampak tak bos? Pergerakan batang-batang lilin ni dia akan bergerak dalam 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 dia punya bolinga ni. Ha, dia akan bergerak sekitar situ je. Dia tak boleh keluar. Kan ini dia punya moving dia punya average dia harga tengah-tengah dia. Ha, contohnya katakanlah satu ni contoh-contoh kan. Harga satu satu kripto tu harga dia paling tinggi 10 dolar, paling rendah 5 dolar. Contohnya kan. Ha, dekat sini tengah-tengah berapa? 7.5 lah contoh. Ini nak bagi mudah faham. Nak bagi mudah faham. Jadi kalau harga dia bergerak antara 7.5 hingga 10 saya tak beli lah. Saya akan beli harga 7.5 ke 5 dolar. Kan? Sebab saya kena kan untuk dapat untungan kita kena beli harga rendah dan jual harga mahal. Itu cara untuk dapat keuntungan bos. Dalam dunia sah, dalam dunia kripto, dalam dunia spot trading sama je bos. Iaitu membeli pada harga yang rendah dan menjual harga yang mahal. Jadi kalau kita tengok dekat sini bos, saya nak beli harga bila dia cecah dekat sini bos. Ha, dia cecah kat sini. Dia cecah kat sini. Okey macam ni cara dia, saya pun klik lah. Saya pun klik kat sini. Sekejap eh. Satu enam satu sembilan. Satu enam satu sembilan. Saya klik balik sini. Saya beli lima order. Saya nak beli pada harga satu enam 1.19. Berapa? Berapa saya nak buat? Saya nak saya nak USD. Saya katalah saya nak beli dengan harga 1000 US dollar. Uh, sebab saya ada baki, saya ada 2000. Tapi kalau saya nak 100% boleh, saya tarik ilmu sekali ni ke depan. 100%, 100% 2094 dolar saya gunakan untuk membeli Ethereum dengan harga 1.619. Jadi saya pun buy ETH. Confirm. Soalan saya, ETH saya ni dah beli belum? Belum. Dia akan melakukan pembelian secara otomatik. Bila dia cacah je harga 1619. Pembelian akan berlaku secara otomatik. Yang barang. Boleh faham? Atau saya cancel dulu. Kita boleh cancel. Cancel ini. Cancel. Okey. Katalah saya nak tunjuk dengan bos. Naik saya nak beli dengan harga sekarang. Saya nak beli dengan harga sekarang ni. Kan? Market order. Mari tengok dulu berapa saya punya jumlah Ethereum yang saya ada. Baru kita nampak perubahan ni kan. So kita tengok. Ethereum yang saya ada sekarang ni. Saya ada. 0.1 bos. Saya ada 0.1 Ethereum kan ni. 0.10. Dengan nilai 171 US dollar. Okey sekarang ni saya nak beli Ethereum. mana kalau berlaku pembelian mana harga US dollar ni akan bertambah lah. So saya klik balik. Pergi kat balik dekat Ethereum tadi. Pergi dekat Ethereum. USDT. Klik dekat trade. Saya nak beli market order. Tapi saya nak beli cuma 100 US dollar saja. Yang saya beli tadi tu lah. Eh, yang saya beli tadi lah 100 US dollar tadi. 100 US dollar. 20, atau tadi sorry 100 ringgit. 21 dollar. 21 dollar sorry sorry. 21 dollar yang saya beli tadi tu. Ha, 21 dollar eh. Tadi kan saya beli 21 dollar 100 ringgit kan. Saya oh. pun klik buy ETH. Confirm. Confirm. Dah settle bos. Dah belilah. Dah belilah bos. Nampak? Dah beli. Macam mana saya tahu nak beli? Saya punya USDT tadi kan 20993 tadi dah jadi 2073 dan saya punya Ethereum tadi kan 170 dah jadi 192. Nampak tak? Jadi saya simpanlah saya punya Ethereum ni sebab sekarang harga Ethereum 1100 1100 lebih. Maknanya satu hari kalau Ethereum ni Ethereum kan sekarang saya ada 0.118 ni. 0.118 dengan harga Ethereum sekarang 1600 lebih tadi tu, saya nilai saya adalah sebanyak 192 dolar. Bos bayangkan, insya-Allah dengan izin Allah Taala lah kan. Katakanlah Ethereum naik kepada harga 4800. 4800 harga tertinggi kan. Maknanya pengiraan saya adalah 0.1118 0.118 Tengok eh. 0.118 kalikan dengan 4,800. Mana aset saya dah jadi 566 dolar. Kalikan dengan 4.76 tadi. Dia dah jadi 2,696 ringgit bos. 2,696 ringgit kalau uh, seandainya Ethereum ni naik kepada 4,800. Sekarang eh, 2,96 kan? Sedangkan sekarang nilainya baru ada berapa? Sekarang harganya baru 192. 192, 192, sorry, 192 dikalikan dengan 4.76 900 ringgit. Ha, sekarang nilainya baru 900 ringgit. 900 ringgit dengan nilai 1600 sekarang kalau seandainya dia naik kepada 4800 dia jadi 2000 lebih. Maknanya saya menyimpan aset saya dalam Hobi ni dalam Binance ni dia ada potensi untuk melakukan kenaikan nilai berpuluh atau beratus kali ganda berbanding kalau saya letak duit saya dekat dalam duit bank. Nah, itu apa yang kami faham dalam cryptocurrency punya player lah. Ha, jadi ada sebagian duit yang kami gunakan untuk membeli emas. Ada sebagian duit yang kami gunakan dalam ASB. Ada sebagian duit kami gunakan untuk membeli hartanah. Ada sebagian duit kami gunakan untuk beli insurans. Ada sebagian duit kami gunakan untuk beli kripto Ha, jadi maknanya kita jangan semua kripto je. Kenapa kita nak? Kenapa kita tak beli emas? Ha, contoh orang tanya saya. Kan, apa yang menyebabkan potensi Haji Amin sanggup untuk simpan kripto-kripto ni? Ha, saja Haji Amin sanggup. Sebab apa? Investment yang terbaik adalah emas. Investment yang terbaik adalah emas. Saya tak boleh nafikan. Tetapi, apabila berlaku kegawatan ekonomi yang sedang berlaku sekarang ni, bukan akan berlaku, dah sedang berlaku dah. US dah keadaan hutang dia, tak boleh nak manage lagi dah bos. Dia punya fiat money. Kan? So, apa yang berlaku bos? Investor akan berubah kepada emas. Dan yang kedua bos, investor akan berubah kepada cryptocurrency. Kenapa nak cryptocurrency? Satu, dia, dia adalah kalis inflasi. Kenapa dia kalah inflasi bos? Sebab duit ataupun Bitcoin, Ethereum tak boleh cetak, tak boleh ditiru bos. Tak boleh dipalsukan. Sebab dia dalam sistem blockchain. Satu yang pertama tak boleh dipalsukan. Yang kedua bos, Bitcoin ataupun Ethereum ini, dia tidak ada berlaku penambahan lagi. Dia tak macam duit fiat money. Duit tak cukup, ke print lagi. Duit tak cukup, print lagi. Duit tak cukup, print lagi. Kripto uh, tak boleh macam tu bos. Kripto tak boleh macam tu. Sebab tu kenapa investor-investor akan pergi kepada gold sebab dia adalah investment yang memang menjaminkan. Tetapi kelemahan gold ni ni bos adalah dia punya pencairan dia. Kecairan dia. Ha, kita nak cairkan dia bos. Ha, ini bos beli satu ketul emas. Bos pergi jual dengan harga. Dia mesti ada dia punya discrepancy dia. Dia punya dia punya perbezaan macam kita nak beli US dollar lah. Dia maknanya orang yang mengendalikan money exchanger tu dia akan ambil untung. Dia panggil spread. Uh, spread kan? Dia akan ambil untung tu. Dia akan ambil keuntungan. Dan keuntungan dalam emas dia kadang-kadang dia punya spread dia agak tinggi kadang-kadang. Uh, siapa main trading dia tahulah perkataan saya ni kan? Jadi bila saya beli, saya simpan kripto bos. Kalau saya nak cair kat emas pukul 3 pagi. Duit nak pakai pukul 3 pagi bos contohnya pagi-pagi tadi, pagi-pagi ni kan dekat Indonesia ni baru pukul 8 kan. Pukul 8. Tiba-tiba saya nak beli Ethereum. Saya nak, saya nak jual emas saya. Kedai mana? Buka bos. Kedai tak buka lagi. Jadi saya kena tunggu tu. Pukul 9, pukul 10 nanti kedai buka. Baru saya boleh pergi kat pusat pergedaian. Pergi dekat bank, pergi kat kedai emas. untuk saya jual. Dapat balik saya punya cash. Sedangkan saya nak pakai duit pukul 3 pagi, pukul 4 pagi. So macam mana saya nak cairkan saya punya aset emas saya. Tetapi kalau kita meminjam menggunakan aset kriptokaransi bos, pagi-pagi tadi pun saya boleh beli. Dan saya boleh jual bos kalau saya nak jual bos. Katalah saya ada untung. contoh tadi kan saya ada untung ni. Saya ada untunglah sikit dalam saya punya saya punya apa? Saya punya trading ke apa ke jual kita jual kita punya MetaMask kita ada untung kan. Boleh tak saya nak dapat duit bos? saya nak saya nak jual pula. Okey, sama je bos. Pergi dekat hobi, klik dekat buy crypto. Kali ni bos, saya tak klik buy, saya klik sell pula. Ha, ah, saya klik sell. Saya klik sell. eh, sell. Oh, nampak tak kat situ? Ada orang-orang yang nak jual lah ni. Ini orang orang yang nak beli. Tadi nak jadi nak nak beli ni. Ni orang yang saya yang nak jual, mereka yang nak beli. Nampak tak? Saya nak jual berapa ni? Saya nak jual lah RM100. Ha, 100 ringgit je bos 100 ringgit Cik nak jual 100, 100 ringgit saya nak jual Nampak tak ha, Ni adalah orang yang nak beli ni 100 ringgit ni Senarai-senarai dia Right Jadi konsep dia semua sama bos Jadi kalau tadi nak beli Saya transfer Bila saya jual Saya akan terima duit tu Bagaimana bos-bos tengok Tadi saya Saya transfer duit Mengambil masa 2-3 minit dah dapat Saya punya USDT Sama juga bos Kalau saya jual Saya pun akan dapat duit Uh, USDT yang saya jual tadi dalam tempoh tak sampai 5 minit. Paling lambat pun 10 minit lah. Kadang-kadang uh, kita punya seller, kadang-kadang kita punya pembeli, kita punya penjual, kadang-kadang dia tengah memandu dan sebagainya. Dia kata tunggu kejap, dia kata aku tengah dalam tandas. Dia kata kan, contoh. Uh, dia tak kata dalam tandas. Dia kata nanti wait hey, brother, give me 10 minit. Dia kata kan, lepas 10 minit boleh dia transfer. Jadi nampak tak bos? Aset kripto ni adalah aset yang mudah untuk kita beli dan mudah kita cairkan. Kan? 5 minit dah dapat dah. Contoh macam saya lah. Saya nak transfer duit kepada isteri saya dekat Bandung. Bos, saya tak pakai money money order. Money order mana ada money order lagi sekarang kan? Saya tak gunakan money transfer lagi ataupun Western Union. Dia punya spread besar bos. Kos dia tinggi. Dah lah kos tinggi. Lambat dapat dah tu. Bos tahu tak? Saya kalau transfer kepada isteri saya, kan? Saya saja nak transfer 200 dolar. Within a second bos. Tak, duit sampai dah sana ni. Kan? Bila isi saya dapat duit tu dalam tempoh dalam seminit, dua minit, dia terus transfer dalam dia punya exchanger, terus dapat dalam bentuk rupiah. Nampak tak? Ini zaman zaman canggih sekarang ni, bos. Kita gunakan proses transfer-transfer macam tu. Dan tahu tak berapa kos yang perlu saya bayar untuk transfer-transfer ni, bos. Kos yang perlu saya bayar. Dan kalau kita kita tengok network mana yang kita pakai. Kalau kita gunakan TRC20, TRC20 kan kita bayar satu dolar. Satu dolar lebih kurang dalam empat ringgit lebih lah. Tetapi kalau kita transfer gunakan sistem Binance sekali daripada Binance gunakan BEP20 kepada BP20 isi saya. Ha, mana saya transfer Binance, dia pun transfer Binance. Dia pun akaun dia Binance Coin juga. Maka tak perlu bayar pun. Kosong. Dia punya fee dia kosong. Tapi bila dia dapat Binance Coin untuk dia cairkan biasa dia akan pindah balik kepada USDT lah. Ha, ada juga charges lah tapi charges tak sebesar mana pun. Dan tak payah nak buang masa lah nak pergi mana changer, nak pergi mana-mana kan untuk kita transfer kita punya duit kita. Begitu senang. Alright. Inilah ekosistem yang ada tuan bos di dalam di dalam uh, di dalam kripto dunia kripto ni. Di dalam ni juga bos, maknanya kalau kita nak buat loan boleh bos, nak buat loan. Saya nak buat loan ah. Susahlah gunakan bank-bank ni buat loan, begitu guna sini tu. Uh, cuma saya tak galakkan lah sebab kita tak tahu dari segi kesahihan dia. Uh, dia punya kesahihan dia kan. Sahih ke dia punya uh, dia punya apa dia punya cara kan loan kan dia ada kan ha, ni contoh ni kan dia macam-macam bos ni kan? buy crypto ada kan kita boleh tengok kat sini mana eh crypto loan crypto loan saya pun tak pernah buka tapi biasa tahulah ha, kita tengok ni crypto loan boleh kita nak buat loan bos ha, saya nak pinjam loan berapa bos saya nak pinjam ha, tapi kita kena check lah dengan ustaz-ustaz kan ha, takut nanti tak patut syariah nanti dan sebagainya saya nak buat loan sepuluh ribu. Atau saya nak buat loan sepuluh ribu. jadi dia kata kalau nak buat loan sepuluh ribu USDT, kita kena collateral. Uh, kita kena collateral. Macam kita nak buat loan kat bank lah. Nah, takkan nak pinjam bank bodoh-bodoh macam tu mestilah ada benda yang kita collateral kan rumah kita ke apa kan yang kita yang kita yang kita, yang kita apa kita panggil yang kita cagar kan jadi kena buat cagaran sebanyak 0.5425768 bitcoin Ha, itulah jumlah yang kita kena cagarkan dan kita akan mendapat 10,000 USDT dalam kita punya account kita. So kita boleh pilih lah nak bayar 30 hari ke, nak bayar 45 hari ke, nak bayar 90 hari ke. Kan semua ada. Dan dia bagi interest rate. Ha, dah, dah, pasti saya rasa tak patut syariah kan. Dah pastilah tak patut syariah. Saya cerita ni bukan suruh tuan-tuan buat. Sejak nak ceritakan inilah ekosistem yang ada dalam cryptocurrency was macam mana kita lihat dekat dekat bank bank yang nyata kan ha, semua dia ada alright kalau tuan-tuan dan bos saya tengok berapa dia punya annual interest rate, uh, rate uh, interest rate dia 7.30 maknanya 10,000 ribu yang kita pinjam kita kena bayar 180 dolar dalam tempoh 90 hari ha, jangan buat bos jangan buat saya, saya tak pasti ha, tapi saya rasa dia tak patuh syariah lah tu kan akad-akad tak ada dan sebagainya kan ha. tapi murah kan dia punya interest rate dia dan terus dapat bos. Tak ada buat paperwork, paperwork pun tak ada. Dalam blockchain ni bos, dia tak ada hidup macam dulu lagi kan. Hidup very simple, senang. Kita letakkan 0.5 sekian collateral tadi, kita, kita dapat loan. Jadi, konsep ni kita panggil sebagai decentral financial. DeFi dia panggil. Ha, DeFi kan, ya, dia ada buat loan, dia boleh buat trading, dia boleh buat semua sekali lah. Ha, decentral financial. Dan kebanyakan daripada bank-bank sekarang bos, Uh, bank-bank besar kan. Kalau tuan-tuan tengok bos pergi kat HSBC, tuan-tuan bos pergi dekat uh, dekat Switzerland banyak bos. Uh, saya pergi kat Switzerland, iklan Bitcoin keluar-keluar daripada airport tu kan. Kat Switzerland bos, uh, dia dah keluar dah. Bank-bank dia kan, Swiss dan sebagainya. And then uh, boleh kita buat deposit dalam uh, dalam dalam menggunakan Bitcoin. Uh, saya lupa satu perkataan, dia panggil API. API ni apa? Nanti saya check balik kan. API ni manalah kita kita, contohnya saya ada gunakan exchanger, uh, exchanger uh, hobi. Saya trade dalam hobi. Tapi duit saya diambil daripada account bank saya kat Maybank. Ha, kalau dekat overseas dah boleh buat sama macam tu bos. Jadi bila berlaku keuntungan, duit saya terus masuk dalam dalam sistem bank tu. Jadi uh, trading bot ni tadi, dia ni cuma trade oleh orang je. Dia tak pegang kita punya aset. Uh, dah berlaku dah banyak tuan kalau kita tengok dalam dalam beberapa bank di overseas benda tu dah berlaku kita panggil sebagai satu konsep dia panggil API uh, saya lupa singkatan API ni apa nanti kalau saya dia maksud nanti saya boleh terangkan application protocol interface yes ada orang ingatkan saya application In uh, protocol interface kita panggil interface interface nampak bos sebenarnya kalau tapi dekat dekat Malaysia Sorry lah bos. Uh, Kau orang mimpi je lah. Uh, sebab pemimpin-pemimpin kat Malaysia ni, kan Binance diharamkan dan baru-baru ni hobi pun mereka mereka haramkan hobi. Uh, tu hobi pun tak boleh nak download. Uh, sebab kebanyakan saya tak tahulah sebab kita punya pemimpin mungkin dia tak peka dengan perkembangan web 3.0 ni. Kan? Sehingga saya ingat lagi bosku pun dah menjerit dalam parlimen. Bukan menjegit lah. Dia tengah diterangkan tentang pentingnya Binance ni bosku kan Datuk Najib kita kan ada dia tahu tentang pentingnya kan dia bagi tahu tentang pentingnya kita kena lihat balik uh, di Malaysia kan undang-undang uh, yang menghalang daripada Binance dan sebagainya sebab decentralized financial bos dia tidak boleh dia tidak boleh kita halang bos dia tak boleh halang macam mana hari ni kita nak halang grab macam mana nak halang grab bos uh, begitulah dengan decentralized financial ni dia akan datang sebab itu adalah revolusi. Ha, tapi kita tengok sebagian daripada pemimpin-pemimpin kita ni dia dia tak meletakkan ini satu uh, ke, kepentingan. Ha, dari segi Indonesia, saya tengok di Indonesia agak lebih terbuka sikit. Ha, dia ada Indodax. Kalau kita tengok kat Malaysia diharamkan Binance. Dekat Indonesia, Binance dinamakan sebagai toko kripto. Toko kripto tu Binance punya. Kalau di Singapore dia pun ada Binance Singapore. Di Malaysia haram. Yang ada tu tiga lah. Tiga exchanger yang saya tak nak sebut namanya lah. Nak malu, nak sebut pun segan. Kan, kripto pun ada lima. Withdrawer ambil masa lebih 24 jam. Ha, jadi saya pun tak berfaham dengan apa yang berlaku <laughs> dengan dengan Malaysia. Walau alam. Jadi, Antara ekosistem yang wujud daripada daripada semua tadi tu, Bitcoin, saya cerita bos, ini sambungan daripada kelas malam daripada blockchain daripada cryptocurrency jenis-jenis kripto -jenis saya dah cerita kemudian bank-bank yang kita telah gunakan maka wujud dah web 3.0 bos punya wallet seperti metamask dia bukan menghubungkan bukan sekadar dia banyaklah dia ada metamask dia ada uh, token pockets dia ada dia ada banyak dia ada banyak dia ada banyak yang saya cerita ni yang yang saya gunakan saja jadi uh, tujuan dia apa bos? Sebenarnya bila dia gunakan sistem-sistem wallet web 3.0 ni dia nak mengurangkan birokrasi exchange tu sendiri. Exchange ni pun dia ada ragam ni bos. Dia ada buat dia dia ada ragam ni. Uh, berlaku satu cerita dulu FTX ni kan. Uh, dia telah kehilangan dia punya semua koin-koin dalam tu menyebabkan kerugian yang begitu banyak. Uh, FTX saya tak tahu sama ada itu adalah Kadang-kadang pemain-pemain kripto yang besar-besar ni Dia pandai buat drama bos uh, Dia pandai dia buat drama Drama ni kita tak dapat kenal-kenal pasti Tapi berada dalam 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 circle ni dia tahulah kan? Macam contoh 2017 kan Bila JP Morgan sendiri mengatakan bahawa Bitcoin ni adalah fraud Maka ramai orang jual Ni semua drama ni Bila harga dah jatuh dia yang beli Bos cuba bayangkan Tapi ini permainan dalam dunia perniagaan ni Dia macam peperangan bos jadi siapa yang tahan mental dia akan tahan. Sebab tu saya pencadangkan kita ikut dia punya cara flow dia. Bila kita kena beli, kita beli, kita simpan dia. Jadi kita tak ikut permainan-permainan apa, paus-paus ni. -paus kita beli. Masa harga kita beli, kita simpan. Setahun, dua tahun, tiga tahun, empat tahun. Paling lama pun kita simpan empat tahun bos. Empat tahun dengan nilai keuntungan yang saya jangkakan lebih kurang antara 500 ke 1000%. Alright. Jadi, wujudlah yang dipanggil sebagai NFT bos. Kenapa nak panggil NFT? Fungible. Uh, sebagai fungible. Yang saya sebut tadi, Ethereum, Bitcoin tu fungible. Fungible ni sesuatu nilai yang boleh tukarkan dengan nilai yang sama. Saya bagi seratus ribu rupiah kepada Pak Jalan ni. Pak Jalan ni boleh pulangkan saya kembali kepada dua keping, dua not lima puluh ribu, lima puluh ribu. Nampak tak? Ha, uh, Maksudnya dia fungible. Tetapi bos, dalam dunia ni dia ada benda yang tidak boleh jadi fungible. Dia tak boleh ada dua. Dia tak boleh pecahkan dua. Pecahkan sikit pun tak boleh. Antaranya apa bos? Yang tak boleh dipecahkan dua. Pertama adalah surat tanah. Sertifikat. Sertifikat lah. Kalau Indonesia kita panggil sertifikat. Kalau Malaysia kita panggil geran tanah. Geran tanah ni boleh ada dua tak bos? Satu keping tanah ada dua geran tanah yang berbeza. Boleh tak? Boleh tak? Boleh. boleh. Ha, tak boleh kan? Ha, dia, maknanya dia bukan fungible. Dia tak boleh ditukar dengan nilai yang lain. Ha, geran tanah, ijazah universiti, lukisan, karya seni lagu. dia tak boleh lagu ni nyanyi lagu yang sama. Maknanya orang tu telah menciplak hasil seni orang tu. Lukisan sama juga lukisan. Tiket kapal terbang, tiket kapal terbang mana boleh sama bos. Kan tempat duduk saya, ni saya punya tempat duduk lah. Mana boleh orang lain duduk di situ. Ini kita panggil sebagai fungible. Jadi sekarang ni, bagaimana orang nak memikirkan sekarang ni, nak memindahkan non-fungible ni ke dalam dunia blockchain. Supaya senang untuk kita track. Gran tanah contohnya kan, nak pergi buat search dekat pejabat tanah setengah mati bos. Tapi gunakan sistem blockchain ni, benda tu akan jadi mudah. Jadi apa yang berlaku bos, perkarya-karya seni ni, kan dia dah buat karya seni, dah buat cantik-cantik gambar dia, tiba-tiba orang kopi orang imitate gambar dia jadi menyebabkan dia pun malas nak buat lagi lah dan orang yang membeli pun tidak merasakan bahawa satu collection yang yang begitu genuine yang dimiliki lah dia tak pun tak tahu genuine ke aku punya produk ni uh, ni uh, rambut Nabi Muhammad SAW ni genuine ke uh, sebab kita tak boleh nak track tak ada siapa pun yang boleh tahu kita pergi kat pusat pameran kan pusat pameran sekian uh, kita tak tahu benda tu genuine tak genuine tetapi apabila semua produk-produk ni di di blockchain kan bos semua akan tahu dia punya track dia daripada satu ke satu daripada yang macam saya cerita semalam lah. semua tahu nampak tak jadi inilah yang digunakan kesempatan ini oleh pelukis-pelukis digital kan macam mana kita tengok tadilah pelukis digital pelukis tak digital seperti Beeple seperti 1000 days mereka telah menjual hasil-hasil lukisan mereka dalam sistem blockchain yang mana Kenapa harga dia mahal bos? Sebab setiap lukisan ni, setiap karya seni ni dia ada dia punya peminat dia sendiri. Ha jadi jangan kita tanyalah kenapa kriptopang ni harga sampai berjuta-juta. Dia ada dia punya circle dia sendiri bos. Contoh kan, contoh apabila Think Awesome mengeluarkan Crypto Hot pada tahun 2022 sebanyak 10000 unit dalam open sea. Apa itu open sea? Open sea adalah dia punya marketplace. Jadi siapakah yang dapat menilai kripto hot ini? Adalah orang-orang Islam lah. 2 bilion ni. Sebab kebanyakan daripada kita, kat rumah kita kan ada hot. Hot Allah, Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim. Kita letak ke rumah kita kan. Kita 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 kita, kita, kita frame dia. Ha, ini yang kita kena buat bos. Dengan kita punya kripto hot yang bos beli ni apa yang bos boleh buat, bos print cantik-cantik, letak dalam frame, letak kat rumah bos. Letak kat rumah. Kan, kawan-kawan kita datang. Ui, kau punya ni, apa benda ni kan? dia kata, ini kau nampak je ni kan, frame kan. Setidak-tidaknya perkataan yang kita baca, yang kita beli tu, kan, kita menyebabkan orang lain dapat baca. Kan, pagi tadi dia offer kan, la ilai lallah kan. Kita mula, ilai kita letak kat rumah kita. Subhanallah, kita boleh letak kat rumah kita. Letak. Kalau Dr. Farida ada 30 lebih lah. Kalau Bos Saji Amir kena letak lah. Ke depan, depan, dapur sepuluh kali kan. Atas, tingkat atas. Uh, tandas jangan lah kan. Bilik dia nak habiskan 474 biji tu. Kan letak. Buat frame. Lawa-lawa bos. Saya pergi dekat kawan rumah kawan saya bos. Dia beli tak banyak lah. Dia bukan belas-belas lah. Semua dia letak. Dia susun satu-satu. Cantik. Dia, dia frame cantik-cantik. Right. Jadi orang akan tanya. Ni apa benda ni? Ni namanya hot. Tapi ni bukan hot biasa. Ni crypto hot. Ha, <laughs> kita kata apa. Kan berapa dulu beli? Ini murah je dulu beli beli RM10,000. Orang dengar RM10,000 kan. Sebab orang tak berada dalam circle tu. Sebab tu bila dia buat dia ya, bos crypto hot tadi kemudian dia lancarkan dia punya community ni. Ha, community ni yang akan memberi power kepada kita punya crypto hot kita. Jadi apa community yang ada bos? Community yang kita ada adalah community nak ajak manusia faham Al-Quran. Ha, dia dalam web 3.0 bos, banyak community bos ada bos. Community tidur dapat duit ada? Ada bos. Community bersenam. Ha, kita kena bersenam tu. Dia ada dia punya bila kena bersenam, berapa lama kita kena bersenam, sistem semua pantau dia. Supaya dia boleh jadi kurus. Kemudian kalau dah kurus dapat duit. Ada bos? Bukan kena bayar duit dapat duit. Ada satu web dalam web 3.0 ni dia macam-macam community wujud bos. Ada community dia jogging dia jogging dia ada dia punya jarak dan dia berapa kelajuan yang kena buat dia bukan boleh dia dia punya sistem akan pantau ni satu hari berapa kilometer dia kena lari lepas dia lari bos dia dapat duit mesti kita pelik kan eh takkanlah lari dapat duit saya pun nak macam tu tidur pun dapat duit saya pun nak macam tu sebab apa bos zaman web 3.0 ni manusia berebut-rebut untuk benda community daripada community ni lah bos macam-macam benda boleh dibuat kat situ lah kalau dia contohnya kan dalam komuniti Tink Quran. Dia nak lancarkan dia punya apa? Dia punya crypto hot. Dengan harga satu ketiga dengan harga seribu ringgit. Tapi ditawarkan dalam debi, dalam sistem komision, komision dia. So, siapa yang nak dapat uh, keuntungan 20% sebulan. Eh, seminggu. Dia kena ada satu crypto hot pada diri dia. Saya nak tanya bos. Berbaloi tak bos? Saya saya ada crypto hot. And dalam tempoh 11, 11 bulan. Uh, kita kata crypto hot mahal lah bos Haji Amin sekarang. Ha, beli ada yang murah tak? Ha, saya kata ada. Kau beli hot yang ada kat kedai-kedai tu. Ha, tu hot juga. Saya adalah pemilik kepada kripto. Kripto hot. So bila saya jadi pemilik kepada kripto hot. Apa yang berlaku bos? Semua pendapatan saya akan digandakan sebanyak 20%. 20%. Jadi dengan saya ada satu kripto hot yang nilainya mungkin RM10,000. Mungkin RM15,000 tapi pendapatan sebulan saya dapat RM100,000. Mana saya masih untung lagi, bos? Yelah, bos Amin dah dapat pendapatan sebab tu boleh beli crypto hot. Sebab tu saya kata, kau nak dapat pendapatan, kau korang duduk dalam kelongsong telur tu, kau tidur je dalam tu. Jangan buang, team focus jangan masuk, table top jangan masuk, kan? Teruskan introvert introvert korang, duduk dalam bilik senyap-senyap, kan? Duduk dalam gelap. Nanti korang dapat pendapatan RM200,000 tu, insyaAllah. Boleh insyaAllah Allah. Dah dah. Tak boleh bos. Ha. Tapi kan kita suka duduk tu. Duduk dalam gelap-gelap. Tak campur orang. Kan? Nak cakap malu. Hmm. Duduk dalam kelongsong, Jadi telur tembelang. Kau boleh pilih sama ada nak jadi telur tembelang. Ataupun jadi telur dada, Ataupun kau jadi telur yang hidup. Yang boleh yang boleh meloncat daripada telur tu. Tapi dengan syarat kau kena gunakan paruh kau orang yang lembut tadi tu malu, segan, kan? tak sungguh-sungguh, tak berani. Ketuk je telur tu. Nanti akan ada cahaya yang keluar. Dan, dan cahaya tu sangat-sangat luas. Dan kau akan tukar pemandangan kau daripada pemandangan yang gelap, daripada kelonsong tu, kan kau akan tengok pemandangan yang lebih cantik kat luar. Ada gunung, ada matahari, kan? ada pokok-pokok. Kan? Kenapa kita tidak berubah? Kan dia ceritakan dunia ni untuk kita. Kan? Kenapa kita tidak mau minimati duduklah dalam kelonsong gelap tu. Jadi kita yang kena berubah. Jangan tunggu orang ubah kita. Tak ada. Tak ada orang boleh ubah. Saya membebel kat sini. Bos-bos kata semalam, kau masuklah kelas pagi 40 tahun dia kata semalam. Dalam narrati kan. Kita tak akan boleh berubah. Orang kena berubah. Kau kena tanya pada diri kau. Saya dah beritahu tepuk tak ada. Kuat-kuat sikit. Kan? Kalau tak boleh kuat pakai tangan, pergi ambil bluti 4x4. Kan? So kawan ketuk sikit kepala ke belakang ni kan. Bila sedar sikit. Kan? Kita dah satu zaman kan harga bawang nak naik, harga beras nak naik, harga tu nak maik. Jangan komplain lah bos, dalam TikTok. Malu saya dengar. Kan? Selama, selama ni Allah Ta'ala bagi harga murah, tak pernah pun kita bersyukur. Kan? Sekarang yang kita kena, kita sedang dibuli oleh ekonomi. Kita sedang dibuli oleh ekonomi. Bos, kita kena bangkit, bos. Kita buli balik ekonomi tu, bos. Ha, kita buli balik ekonomi tu. Kita dah dibagi dengan banyak peluang. Jadi, beli crypto card, bos. RM10,000 je. Mahal je RM10,000. Masa saya suruh kawan-kawan beli NFT pada harga RM3,000. Dia kata mahal juga bos. Eh belilah NFT sekarang RM3,000 ni RM3,000. Mahal lah bos. Dia kata. Jadi apa beza dengan RM10,000 orang kata mahal? Sama je. Kan bila harga RM10,000. Oh tahu masa harga RM3,000 dulu aku beli. Ha, dia kata perkataan tahu ni. Eh hey, kalau perkataan kalau ni kan. Kalau aku tahu nak naik RM10,000. Masa RM3,000 dulu aku jual lah apa kan. Itik ke ayam ke kat rumah kan. Masa harga RM10,000, kita kata mahal. Bos, bila harga naik RM100,000, kita akan garu-garu kepala. Aduh, bodoh betul lah aku. Berapa ramai di kalangan kawan-kawan kita dalam kelas pagi ni, bos, yang menyesal depan mata dia, dia tengok harga kripto hot tu masa RM2,000, tapi tak mau ambil tindakan. Ha, tak mau ambil tindakan. Dalam dunia perniagaan, bos, kan, kalau kita tidak ada kapasiti, kita tak ada, kita tak ada kemampuan, kan, macam mana syarikat-syarikat yang besar, Petronas, Petronas, Pertamina ke siapa bos, meniaga semua pakai duit orang lah bos. Uh, kan? Dia keluarkan saham, developer-developer syarikat-syarikat yang besar nak bangunkan kondominium dan sebagainya bos. Apa dia buat bos? Kan? 10% ambil daripada pembeli, uh, 10% ambil daripada pembeli bos. 90% lagi dibiayai oleh bank. Duit di mana? Dia kaya, dia tak pakai duit dia bos. Jadi kita fikir macam-macam mana caralah untuk kita usahakan supaya setiap orang mempunyai aset crypto hot sebab dia akan menyebabkan usaha kita akan jadi dua kali ganda. Sepatutnya bonus kita 100 jadi 200. Bonus kita 500 jadi 1000 bos. Bonus 1000 jadi 2000. Bonus 100000 jadi 200000. Bonus juta jadi 2 juta. Ah ha, jadi itu je saya boleh sampaikan tentang NFT insyaallah ada lanjutan banyak lagi lanjutan kelas NFT kita kriptokal sini luas bos cerita dia. Tapi saya sentuh beberapa topik yang yang, yang penting saja. Jadi uh, yang baik datang daripada Allah kelemahan tadi saya sendiri minta minta maaf. Jadi saya serahkan kembali kepada MC. Silakan.